Saya tengok semuanya suka, semuanya ketawa, bagus. Pada saya, saya boleh bayar orang untuk tepuk saya. Kalau hadiahnya RM500,000, saya boleh bayar fan club saya untuk bersorak. Cuba dengar dia punya lawak. Kadang-kadang huyuh, tapi cakap, apa dia cakap tadi? Itulah cerita pelawak dan pelakon veteran Abon apabila menceritakan pengalamannya menjadi peserta dalam satu program komedi sebelum ini. Kata Abon, juri tersebut dilihat seolah-olah tidak berlaku adil kerana menilai mutu persembahan mereka berdasarkan jumlah tepuk dan sorakan penonton yang hadir ketika itu. Tambah Abon lagi, juri sepatutnya menilai daripada mutu persembahan setiap minggu dan bukannya menilai melalui sorakan semata-mata. Aduh, boleh pula macam tu ya? Ha, dah lalang jumpa ni, nak tanyalah Pak Abon, tak rasa nak masuk pertandingan lawak lagi ke? Yelah, sebelum ni pernah jadi juara kan? Kita bukan apa tau, jauh dari sudut hati saya, saya kata ini bukan gelanggang saya lagi lah. Kalau saya masuk pun, saya tak tahu juri nak yang macam mana. Dia nak yang semasa. Kalau juri tu kita letak di atas pentas, adakah dia boleh buat macam mana kita buat? Satu. Satu lagi, juri itu bukan saya salahkan dia. Dia menilai daripada sudut. Kalau awak tengok, bukan saya cakap penonton ramai yang bertepuk, ramai yang sorak, maknanya bagus. Kalau itu dia tak payah jadi juri lah, suruhlah penonton. Saya tengok semuanya suka, semuanya ketawa, bagus. Pada saya boleh bayar orang untuk tepuk saya. Kalau hadiahnya RM500,000, saya boleh bayar fan club saya untuk bersorak. Cuba dengar dia punya lawak. Kadang-kadang huyuh, tapi cakap, apa dia cakap tadi? Takkan itu pun jadi lawak? Nampak benda tu tak jujur dekat situ. Jadi saya cakap dengan juri lah, yang selalu mengaitkan, kalau penonton sorak, penonton tepuk, maknanya lawak awak bagus. Saya nak bagi satu pantun. Bukan senang nak buat lawak kalau dia ori bukan diciplak. Kepada juri, jangan dengar berapa ramai orang sorak. Kita dengar hayati. Apa mesej yang dibawa? Itu juri yang terbaik. Daripada mendengar orang tepuk, bagus. Sini tepuk, bagus. Kalau gitu, jangan jadi juri. Suruh penonton jadi juri.